Apalah awak ni Doraemon? Dari tadi duduk situ bukan nak cakap apa-apa. Apalah awak ni Nobita? Sikit-sikit dah menangis. Kan mama dah cakap tak boleh keluar tu. Ikut je lah cakap ya. Tapi saya bosan lah Doraemon duduk rumah saja. Tak boleh lah Nobita. Mama tak bagi keluar sebab dia nak jaga keselamatan kita. Rafi saya tolong awak. Jadi buatlah satu keluarga kita ni tau. Kalau awak bagi saya satu alat, saya akan siapkan kerja sekolah saya yang saya sepatutnya siapkan semalam tu. Baiklah, saya akan tolong awak. Tapi kalau ninja tahu. Alat untuk keluar rumah sesuka hati! Dengan alat ini, bolehlah awak keluar rumah sesuka hati tanpa perlu awak meminta izin kepada mama. Sekarang ni, awak ambil kami baseball awak ni, ha? Nak keluar sekarang? Ha, pergi keluar! Kalian balik dah lepas ni! Kalau boleh jangan kejap kali kecil awak lagi dekat rumah ni, ha? Berat lah! Kais pagi makan pagi, Kais petang makan petang. Terpaksa kemudiannya hidup dalam sebatang kara. Tengok sekarang yang menjadi pada mereka. Terima kasih banyak, Nobita.